Hi guys, welcome back to my channel, my Fugly Baking Show. So hari ni aku nak buat human organ cupcake sebab Halloween lagi kan. So aku nak buat organ-organ manusia lah, external dengan internal. Yang luar kan dengan dalaman, tapi aku tak buat semua, aku just buat 6. Lepas tu yang recipe ni aku guna vanilla cupcake je. Kalau kau nak recipe tu aku ada letak link kat bawah, aku tak ada tulis kat bawah ni. Aku ada buat masa, aku tak ingat aku buat apa, yang K-pop ke apa, konfeti apa. Kau just perlu tukarkan konfeti tu dengan dye warna merah. Tapi kalau kau tak nak dye warna merah pun tak apa, kau biarkan je yang vanilla biasa je. So untuk deko yang atas ni aku guna fondant. Kalau kau tak guna fondant, kau boleh guna kampis. So sama je lebih kurang. So aku malah cakap banyak, jom kita start baking. So macam yang aku cakap tadi, korang just perlu tambah red food colouring ni dekat vanilla cake batter ni, adunan ni. Tapi kalau korang tak nak buat cake warna merah, korang skip je bahagian ni. Tapi kalau bila korang dah letak warna merah tu, korang kena slow-slow foldkan dia, korang kena whisk slow-slow. Lepas tu bila warna merah ni dah sekata, korang boleh transferkan yang adunan tu dekat cupcake liner ni. So each cup kau masukkan 2 tablespoon adunan tu. Lepas tu kau dah boleh bakar cupcake ni. Suhu dia 150 darjah Celsius selama 20 minit. Dia depend dekat apa korang jugalah. So untuk deko yang buat organ manusia tu, aku akan gunakan fondant. First aku nak buat mata, korang just perlukan white fondant ni. Lepas tu korang roll guna tapak tangan, korang roll sampai bentuk bulat macam ni. Saiz dia tak kisah berapa besar yang korang nak. Lepas tu korang ambil fondant hijau ni, korang roll juga. Yang ni korang kena roll nipis-nipis. Yang ni untuk mata bahagian dalam dia tau. Tapi kalau korang tak nak warna hijau, korang pilih lah warna lain. Lepas tu korang ambil nozzle ke apa yang bulat belakang dia, korang buat bulat macam ni, buat dua. Lepas tu warna hitam ni pun korang kena buat benda yang sama macam tadi tu juga. Yang ni aku guna saiz yang sama untuk cut yang warna hijau tu. Tapi untuk warna hitam ni korang kena cut dia lagi kecil daripada yang warna hijau tu. Yang ni aku guna belakang nozzle tu juga untuk cut dia lagi kecil. So dia akan dapat macam ni. Yang hitam ni lagi kecil daripada yang hijau. Sebab apa aku buat yang hitam ni lagi kecil? Sebab yang hitam ni aku akan letakkan dia kat atas yang warna hijau ni. So dia akan nampak macam ni. Last kali kau ambil white fondant ni, kau roll sama juga macam tadi tu. Tapi ni aku guna nozzle depan dia yang bulat kecil ni. Kalau kau ada cookie cutter yang kecil, kau guna je. Aku tak ada, aku guna yang ni je. Lepas tu kau cut dua bulat. So lepas semua komponen dah ada, kau ada yang bulat ni, mata hitam ni, mata hijau ni dan juga warna putih ni. Kau nak boleh lekatkan semuanya. First kau kena tekan-tekan sikit kat warna putih ni, nak bagi space untuk lekat. Lepas tu kau guna air untuk lekatkan dia. Kau buat macam ni je. Hitam atas hijau, putih atas hitam. Macam ni. So jadilah mata. So sekarang kita nak buat jari pula. Kau perlukan skin tone fondant. Lepas tu kau ambil sikit, lepas tu kau uli-uli. Guna tapak tangan je, kau bentukkan macam sausage macam ni. Lepas tu untuk yang kuku dia, korang flatkan sikit untuk bagi space lah untuk lekatkan yang kuku tu. Lepas tu nak senang, kau letak kat bawah, korang ambil fondant tu, korang buat dia macam garisan kat jari ni. Korang tengok je kat jari korang macam tu ada. Lepas tu korang buat lah kat fondant tu. Sambil tu korang picit-picit lah sikit, buat bentukkan dia macam jari tu. Lepas tu korang ambil mustard yellow fondant ni, buatkan bentuk kuku. Yang ni aku flatkan kat meja je. Lepas tu kat dia bentuk kuku macam ni. Lepas tu korang lekatkan dan guna air. And dah jadi pun jari. So sekarang nak buat telinga pula, kau ambil skin tone fondant juga sama je. Lepas tu korang ambil sikit, lepas tu korang uli-uli-uli. Korang bulat-bulatkan dululah senang. Lepas tu korang tekan-tekan dia, buat dia bentuk macam jelly bean. Lepas tu korang tekan-tekan je lah, bentukkan macam telinga agak-agak je. Tak kisah, tak jadi sikit pun tak apa. Ini pun aku main hentam je. Lepas tu dah jadi macam ni, korang ambil fondant tool yang macam ni. Lepas tu korang ukir-ukir dia sikit lah, bentuk-bentukkan. Sebab kat telinga kan macam ada benda yang dia punya tu kan, garisan-garisan. Dia punya apa entah nama dia, macam kedutan, lipatan tu lah. Lepas tu bila jadi macam ni, korang letak kat tepi. Lepas tu kita nak buat hidung pula. Korang guna skin tone fondant warna yang sama juga. Lepas tu korang ambil sikit dia, secubit macam ni. Lepas tu korang roll, lepas tu korang picit-picit dia. Bentukkan tiga segi dulu, senang. Sebab hidung kan macam tiga segi tu kan. Lepas tu korang picit-picit lah, nampakkan bentuk macam hidung tu. Yang depan ni pun korang picit-picit juga, sebab hidung mancung kan ke apa ke. Warna fondant ni kalau korang nak warna lain pun boleh. So lepas korang dah puas hati, korang ambil fondant tu yang macam ni. Korang cocok buat lubang hidung. Sebab kat hidung mesti ada lubang hidung kan. Bila dah macam ni, korang letak kat tepi, biarkan dia kering dengan keras. So untuk buat lidah, korang perlukan pink fondant ni. Lepas tu korang uli-uli dia, penyek-penyekkan dia. Lepas tu bila korang nak buat macam ni, korang tekan-tekan dia nak bagi dia rata sikit. Tapi jangan tebal sangat, jangan nipis sangat.
Panjang lidah ni pun tak kisah ikut korang. Kalau korang nak buat lidah bercabang pun boleh juga. Lepas tu bila jadi macam ni, korang cut ujung dia. Dia jadi macam ni pula. Lepas tu korang ambil fondant tool, korang buat garisan. Sebab kat lidah kan macam ada satu garisan tu kan yang rata benda tu. Bila dah jadi macam tu, korang ambil fondant tool yang tajam. Lepas tu korang cucuk-cucuk je. Nak buat lagi texture dia cantik. Lepas tu korang letak kat tepi, biarkan dia kering yang keras. So last kali nak buat otak, korang perlukan red fondant dan juga sikit je white fondant. Yang white fondant ni korang kena uli sampai dia jadi bentuk macam dome ni. Lepas tu korang letak kat tepi. Lepas tu korang ambil red fondant, korang uli-uli-uli, buat bentuk dia macam cacing ke macam ular ni yang korang main Play-Doh ni. Lepas tu korang buat macam ni. So korang kena buat lah dalam 3-4-5 lah. Bila dia jadi macam ni, korang ambil yang white fondant tu, korang sapuai dulu untuk bagi dia melekat. Lepas tu korang buat bentuk macam otak kat warna putih tu. So dia akan jadi macam ni lah. Saiz otak ni ikut korang lah, korang nak besar ke kecil tak kisah. Lepas tu korang biarkan fondant korang ni kering dan keras selama 3-4 jam. Tak kisahlah berapa lama, asalkan dia kering dan keras dah okey. Tapi korang jangan jemur pula fondant-fondant ni. So ni lah cupcake yang kita dah siap bake, dah sejuk, dah boleh pegang. Lepas tu korang dah boleh frosting. Kalau panas korang nak frosting, memakan cair icing tu nanti. So yang ni fondant tadi tu yang dah keras lepas 4 jam, 4 ke 5 jam dah keras, dah boleh letak atas cupcake korang. Lepas tu korang perlukan Oreo crumb. Yang ni Oreo je, aku just hancurkan je blender je sampai hancur jadi macam ni. Lepas tu letak kat botol, senang. Lepas tu korang perlukan darah palsu, bukan darah betul. Yang ni just caramel dengan glucose syrup, aku cakap dye warna merah. Jadi macam ni. Tapi kalau korang tak nak letak pun boleh, sebab mati geli kan. Dengan juga brush lukisan. So untuk frosting ni senang je. Korang just ambil butter cream, korang sapu je macam ni. Flat je, tak payah nak buat tinggi-tinggi ke apa, sebab kita nak letak fondant tu takut jatuh nanti. Lepas tu korang dah boleh taburkan Oreo crumb ni. Tapi aku letak atas pinggan, so senang nanti korang dah jatuh tu boleh guna balik. So tak adalah kotor kan. Lepas tu dah jadi macam tu, korang letakkan fondant tadi tu. Tak kisah air mana-mana. Final touch dia, korang letak yang fake blood ni. Yang sirap darah ke benda, aku tak tahu nama benda, sebab aku main campur je caramel dengan glucose sirap. So korang letak je lah sikit-sikit, tak payah letak banyak-banyak. Sebab benda ni pun manis, so akan jadi macam ni. Lepas tu korang buat lah untuk semua cupcake korang tu, 8 ke 12 ke, tak kisah. So inilah dia human organ cupcake. So kalau korang tak nak buat yang antara 6 organ ni, korang pilih lah mana-mana. Tapi yang penting janganlah organ yang bukan-bukan kan. Nanti korang cakap aku pula yang ajar buat bukan-bukan kan. So korang dah boleh bagi cupcake ni kat jiran korang. So guys, thanks for watching sampai sini video untuk kali ni. Any idea korang boleh komen kat bawah. Jangan lupa like and share video ni and subscribe channel ni. Apa-apa idea korang komen je kat bawah. Untuk yang gambar-gambar tu semua aku akan post kat IG dan Twitter aku. Kat FB aku tak ada post lagi. So itu je lah, sampai video seterusnya. Bye.